Hai, dalam tutorial ni saya nak tunjukkan cara yang mudah untuk buat anchor. Okey, anchor, anchor link lah, maksudnya daripada satu button tu kita klik, dia terus pergi kepada section yang kita nak pergi. Okey, jadi dalam tutorial ni ada dua perkara yang penting yang anda kena faham lah. Okey, yang pertama anda kena ada anchor button. Anchor button. Saya pun tak sebut. Anchor button. Okay, kemudian yang kedua anda kena ada anchor trigger lah. Okay. Jadi satu kena ada button, satu lagi kena trigger. Macam mana cara nak buat dia? Jom saya tunjukkan dalam tutorial ni. Okay. Pertama sekali kita masukkan button lah. Okay, macam ni. Saya dah masukkan satu button. Okay, button ni dia nak tunjukkan info lanjut. Okay. Info lanjut. Jadi di mana info tu, yang ni ialah anchor button. Okay, jadi kita kena buat trigger dia. Trigger dia contoh kita nak untuk info ni kita nak letak sini info. Jadi kita buka dulu. Okay, klik klik sini, klik di setting ni. Klik pada advance, klik pada CSS ID and classes. Jadi di bahagian ID ni ada tulis info. Contoh. Okay, ini ialah trigger dia. Kemudian pergi balik kepada button. Di bahagian link ni anda tak perlu letak link, anda hanya perlu letak hashtag info. Okay. Okay, kemudian buat button yang kedua, contoh ini. Yang ni nak bawa pergi kepada package contoh ha. Package. Jadi kita letak dia punya hashtag pada package. Kemudian kita pergi untuk buat trigger dia di bahagian package lah. Macam ni package. Jadi saya klik sini. Klik pada event, CSS ID dan kepada package. Okay, baik. Kemudian anda save. Anda save je. Okay, bila dah berjaya save, anda boleh cuba buka dulu. Okay, tengok. Ini adalah laman web yang kita buat tadi. Okay, kita klik je info, dia akan automatic turun. Okay. Kemudian bila kita klik package, dia akan pergi kepada package. Itu ialah anchor. Okay. Jadi itu saja tutorial hari ini, simple. Okay. Anda boleh buat web interaktif dengan menggunakan anchor ni. Okay. Sekian. Terima kasih. Kita jumpa lagi dalam tutorial yang seterusnya.